Kuat sikit. Tak ada lagi pergi kerja. Ada, dia ada punya. Halo. You ketuk kuat-kuat. Ketuk hingga dia keluar. Hello, guard. Guard. Tak ada, you ketuk lagi, ketuk lagi, ketuk lagi. Malam. Ketuk lagi. Ketuk lagi 10 minit, 10 minit. Hingga dia keluar. Panggil dia. Tak ada 10 minit. Hingga dia keluar. tu atas. Tak tahu dia ada. Dia ganggu lah. Betul-betul. Dia pergi bawah. Angkat dulu. Okey bang. Dia dulu bawah kan. Dia malam dia kacau. Itulah dia sini. Tak apa. Tak apa. Tunggu sebentar bang. 10 minit nantilah. 10 minit. Tunggu sekejap. Tunggu sekejap hingga dia keluar. Sekejap lah. Sabar. Tunggu. Dia ada tapi dia buat dono. Dia buat diam-diam. Nantilah sekejap je. Sekejap lagi. Sekejap lagi. Tunggulah 5 minit. 5 minit tunggu. Gak? Mana dia? Tunggu sekejap. 5 minit.
Bang, Apa? selamat petang. Ya, Bapak. Dia atas saya, dia kepala kacau saya malam-malam, tengah malam, ketuk-ketuk kayu, itu tarik kerusi, meja semua tu, gas tank dia tarik, pom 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 pom. Tengah malam, pukul 12 tengah malam hingga pukul 6 pagi, bang. Fahmi ya, Farimi ya. Habis buat apa sekarang ni? Saya tak tahulah, saya komplain dia lah. Tu ni dah 5 Dah. minit dah you rakam ni. Dia bukan sekali-sekala, dah lama, 3 bulan bang, 3 bulan. Dia bukan sekali-sekala 10 kali. Lama, 3 bulan. Tiap-tiap hari bang, Farimi. Terima kasih bang Thanks lah bang. Sebab you prihatin jiran-jiran Terima kasih bang.